deh, ngiring artis. Top ngiring artis. Kalau oh, Amir Kamal ngiring artis. Kau jalan dulu, kami jadi bodyguard. Ini artis ya. Kau jalan dulu. Berusaha. Kita telah berjaya. Can we occupy all the teachers? At least for each teacher we have one table. No chair. Semua facility dalam staff room telah pun kena maintain. Lepas tu replace. Yang telah rosak tu kita gantikan. And we have tried our best. Aman kita cikgu-cikgu ni. Okay. Dan saya sama ada dalam bidang akademik, walaupun kita tahu akademik diikuti oleh pihak PPD dan juga pihak JPN. 15 dengan meriahnya letupan yang 3 kali berlaku tu. Okay, ini merupakan simbolik, simbolik annual dinner kita pada malam ini. Itu kali yang dipakai kepada cikgu kuat. Thank you.
ngasuh bersuara. Awek. Oh, asyik-asyik aku tengah awek. Baca answer. Dah lah badan besar. Amat playboy besar sekolah ni. Takkan playboy muka tak answer buat apa? Hoi, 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 hoi. Oh, sorry, sorry. Kawan ku yang tak cukup tinggi. Wajar. Ha, satu pujian daripada aku, okey? Baik. Kita nak pergi mana? Petang ni kita. Lepak kedai Jamilah meletup. Meletup? Meletup sial. Ha. Sarah mana ke Sarah? Siti Sarah lah, tak Sarah mana. Aku ingat kan Sarah mana. Please lah, Sarah mana tu ketua pengawas Palik Poyu, kau tahu tak? Weh, kau tengok perlu. Ha, jangan ikut. Ni kelas tu okey. Ha, boleh. Dia tiba-tiba ada kebakar. Kita tahu. Kan aku dah cakap, jumpa cikgu SIM card. Ha? Macam ada ilmu tu belakang. Ini masalah kau. Aduh. Aku suka tengok yang meletup-letup. Hey, kita pergi jalan B. A lah. Jalan B. Eh, aku dah A kau. Aku ikut je mana? Jalan B. Ha, hari ni, genap hari ni 30 hari demam. Esok orang baca Yasin. Ha. Abi Zudek. Ha, baru seorang. Minggu lepas, Fadli kena tampar kat Cikgu Sin. Oh, apa dia? Ha. Penat tu. Ni, dia nampak Cikgu Sin tak pakai baju. Ni, buku harimau kat sini. Ha. Buku harimau sebab dulu dia kerja. Hello sayang. Haa, kelas bimbingan lah ni. Pukul 4 kot. Takpe, nanti I minta awal eh. Demi you. Haa, okay sayang, cikgu dah sampai ni. See you di IPT tau. Hanifah, Sumaya. Okay, berhenti sekarang. Eh, kelas dah kena mula ni. Sekejap. Masuk sekolah. Kau buat apa tadi, babe? Puan datang sebab nak bincangkan tentang keputusan anak puan. Ah, kenapa cikgu? Teruk betul keputusannya. Teruk. Lau kerol. Allah nama. Kau suka nak mampus. Tengok nama bapa kan? Ya? Ha, Muhammad Syazrul Syafi. Have a time, you there's no one there's above you. Give my heart a compass, take away all my sadness. It's my troubles, but what to do? Sing together. But I'm gone, this time in all its glory. With the day, with hope that you find, and it's yours and mine, a lot of sunshine. And at the end of the day, you should be thanks and pray to the one, and I'll tell. You will only get I love you. Have a thought, you there's no one less above you. Kepada para pelajar, kepada sekolah, kita meraihkan
segala usaha kita sendiri. Okay? So bagi yang pertama, cermin mata. Bukan saya. Siapa? Okay. Oh, dia ada. Razif. Razif. Salah. Kerusi. Biasanya kerusi ni siapa yang pakai? Cikgu laser. Laser. Tak, laser terima. Okay, laser. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat dijaga kepada semua. Tahniah kepada semua kerana kekal setia memahami cabaran sampai ke muka. Eh? Ya. Yeah. Terimalah lagu untuk untuk anda semua. Bintang Pengerindu. Rupa tua bertemu di malam minggu, maya aku berlagu. Mata bertentang mata, tua berbeda, engkau hati dirindu. Melabung arisari aku engkau yang lalu bersemaya, mutus hati sama keran kepangan. Hatiku amat gagah, udah ketemu kedaran. Saya rasa sudah berjaya. Ya, dapat semua dengan semua. Biasanya saya nyambut suara untuk serius saja. Tak senyum langsung. Malumlah kita mendapatkan cabaran. Tapi di lain tahun SPM dah habis, cabaran SPM saya pun habis. Jadi kita semua akan bersedia untuk menghadapi cabaran 2016. Luang bintang pengerindu di pancar bulan pegari, tiap hari nuan aku kenang selalu. Asuh bersara yeah.
lagi sampai saya sepusing kulukile. Melihat akan gemerlapan pada hari ini. Perlakarkan, okay? Semoga ini akan menghenti kita dari kesabaran kawan-kawan. Sekian, terima kasih semua. Ah, itu dia punya trademark.